Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turiduna zinatal hayati dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wa tabahwa wa kana amruhu furata. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la tusahibu illa mu'minan wa la yakul ta'amaka illa taqi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arjulun ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalis. Shadaqa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat yang dimuliakan teman-teman jawatan kuasa kepada Masjid Tunku Abdul Aziz Sungai Penchalai ini, yang berbahagia Saudara Imam Bilal dan Saudara Siap, teman-teman yang merupakan anak-anak karya kepada masjid ini, saudara, teman-teman hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini sudah 5 hari bulan Januari tahun 2024. Saudara sudah mendengar 2 minggu sebelum akhirnya Desember datangnya Januari. Saya yakin seperti juga tahun hijrahnya bisyarah-bisyarah asatizah, ustaz dan ustazah banyak cerita mengenai perlunya kita buat retrospeksi, introspeksi untuk melihat ke dalam diri kita yang namanya muhasabah. Kita diminta, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mengatakan, hasibu qabla an tuhasabu, muhasabahlah kamu sebelum kamu dimuhasabah oleh Allah. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, bersempena dengan 5 hari bulan ni, masih sangat baru lagi, the first week of 2024, very first week, baru hari yang kelima hari ni. Saya nak sikit tengok-tengok sikit bersama dengan tuan-tuan yang saya muliakan sekalian dia tentang kehidupan harian kita. Dan sebut tadi kehidupan harian ini dari pagi-paginya sampai tengah harinya, sampai petangnya, sampai malamnya dan paginya balik. Dan saya nak letakkan kehidupan kita tu dalam rengkungan kita sebagai manusia. You and I as social being. Kita ni ialah makhluk sosial, the social being. Bila sebut saya makhluk sosial, kita perlu berinteraksi, kita perlu berkomunikasi, kita perlu menyampaikan hasrat kita dan mereka menyampaikan hasrat mereka kepada kita. Kita perlukan kehendak-kehendak kita, kehendak diri kita, kehendak isteri kita, kehendak keluarga kita, kehendak masyarakat kita, dan kehendak yang lebih besar lagi kepada seorang atau beberapa orang yang akan membantu kita mencapai apa yang kita hendakkan itu. Okey. Maka dengan itu, saudara, sebagai manusia kita mempunyai bidang-bidang hidup ini yang terpaksa kita lalui, mesti lalui. Manusia sebagai social being, tuan-tuan, sebagai manusia sosial, kita berinteraksi, kita senyum, kita ketawa, kita pergi shopping sama, kita makan sama, kenduri bersama, dan insyaAllah ke masjid bersama, ke surau bersama, majlis ilmu bersama, balik dan pergi bersama, insyaAllah. Yang kedua, kita juga manusia ekonomi, economic being atau business being. Kita mesti ada sikit tentang ekonomi untuk infak, untuk memberikan tuan-tuan rezeki kepada anak isteri kita. Kita perlu bekerja dan sebagainya. Jadi kita diterima sebagai manusia ekonomi atau manusia bisnes.
Manusia memerlukan keuangan setiap bulan untuk menyarai isteri, menyarai anak-anak. Dan kita juga merupakan disebut sebagai political being. Maknanya kita manusia siasat. Kita terlibat untuk mengurus masyarakat, untuk mengurus organisasi, untuk mengurus negeri, untuk mengurus negara. Saudara secara langsung tidak langsung terlibat. So kita ada situ sebagai political, ada political entity, ada political consideration dalam hidup kita. Bukan itu yang saya cerita hari ini. Kita juga yang paling besar sekali dalam pada itu, macam-macam yang saya sebut tadi, endless. Kalau nak sebutkan what sort of being are we, tetapi saya nak sebut ada satu lagi. Kita adalah spiritual being. Kita adalah manusia rohani. Kita adalah manusia dalaman. Kita adalah manusia kejiwaan. Kita adalah manusia perhambaan. Menghambakan diri kepada siapa? Kita dilarang mengabdikan diri kepada makhluk. Tuan-tuan, seorang ahli tentera dalam Islam, ketua tentera dalam Islam, mengingatkan kepada kita. Dia pergi kepada satu Maharaja Rom. Dia katakan, aku datang ke sini nak bagi tahu kamu, aku tidak menyembah manusia, tapi aku menyembah Allah. Aku hendak semua orang termasuk engkau sembah Allah, bukan sembah manusia. Aku datang untuk merongkaikan ikatan yang selama ini kau lakukan. Kau sembah manusia, manusia menyembah manusia. Aku nak tentukan manusia engkau dan aku menyembah hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara-saudara, itu adalah satu daripada perkara-perkara yang berlaku dalam sejarah Islam. Bagaimana mereka mempertahankan perkara yang terakhir. We are another being, nama the highest form of being, the spiritual being, manusia spiritual. Saudara-saudara, bila dalam hidup ni, saya sebutkan tadi ada berbagai-bagai, dan kita dalam hidup ini sebagai manusia sosial, saya mengatakan salah satu daripadanya, selain daripada beristeri, bersuami, beranak dan sebagainya, selain daripada berkomuniti, selain daripada berorganisasi, tuan-tuan dan puan, kita ada satu lagi dalam lingkungan kita. Sebagai manusia, tuan-tuan, lingkungannya ada banyak, lingkungannya banyak, the circles of life. Satu, your own individual life circle. Next, your family life circle. Next, your communal life circle. Next, perhaps the country and the nation and the ummah life circle. Tapi saya nak sebutkan, bila sebut tentang community, tentang society dan sebagainya, ada satu komponen dalam hidup manusia ini, namanya sahabat-sahabat kita. Yang ini saya nak bagi penekankan. Inilah dia yang saya nak berikan sehingga pukul 1:20 nanti, tuan-tuan puan, mengenai sahabat dalam Islam. Tuan-tuan tak boleh lari sahabat dalam Islam. Kadang-kadang tuan-tuan puan, pentingnya sahabat ini disebutkan, kadang-kadang pentingnya sahabat ini lebih penting daripada abang kakak kita, lebih penting daripada adik-beradik kita. Sebab sahabat kita mungkin duduk rumah di sebelah kita. Kalau ada emergency berlaku, kita tak panggil abang kita Nun yang duduk di Jitra. Kita tak panggil abang kita yang Nun duduk di Kampung Pandan Dalam. Tapi kita panggil sahabat kita yang duduk di sebelah rumah atau di hujung kampung kita, di keliling kita dan sebagainya. Sebab mereka bukan jiran-jiran, sahabat-sahabat kita. Sebab itu mereka lebih penting. Ada masanya mereka lebih penting daripada saudara kandung kita sendiri. Siapa mereka? Namanya sahabat. Siapa mereka? Namanya colleague. Siapa nama mereka? Namanya friend. Siapa nama mereka? Namanya comrade. Siapa mereka? Berbagai-bagai namanya, tuan-tuan. Itulah sahabat-sahabat. Okay. Sahabat dalam Islam ni ada dua. Tuan-tuan pilihlah. Satu, sahabat yang membawa kita ke jalan Allah. Satu lagi, sahabat yang tidak membawa kita ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah minta kita pilih, tuan-tuan. Tapi hadis yang saya baca tadi, tuan-tuan, hadis yang baca tadi, tuan-tuan dengar, pengaruh seorang sahabat. Ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Seorang laki-laki itu bergantung dengan agama teman pergaulannya. Agama kita ni, tuan-tuan, bergantung kepada teman pergaulan kita. Maknanya teman-teman dalam pergaulan kita mempengaruhi hidup kita. Kalau mereka ahli golf, kita akan main golf. Kalau mereka perokok, tuan-tuan, perokok yang tegar, kita tak merokok pun, tuan-tuan. Lama kelamaan terhidu asapnya. Dia offer kita, akhirnya daripada tidak merokok, kita akan merokok. Jadi kawan-kawan,
Kalau kita tak biasa pergi kelab malam dengan kawan yang memang tuan-tuan Ahmad ejen kepada kelab malam, saudara, jemputan yang pertama tidak, jemputan yang kedua tidak, jemputan yang ketiga tidak. Akhirnya tuan-tuan dan puan, garis-garis genit kelab malam itu dibawa bersamanya untuk menjemput kita. Maka tertariklah, kerana jiwa kita memang jiwa manusia itu ada tarikan-tarikan itu. Maka kita pun masuklah kelab malam, masuklah kelab dandut dan sebagainya. Ini kawan-kawan. Kalau misalnya kita tak minum, memang tak minum, bapa tak minum, datuk tak minum, kita pun tak minum, semua adik-adik tak minum, berkawan dengan kaki-kaki minum. Mula-mula dia buka botol tu, tu memantul daripada kapur tu, baunya pun kita tak sedap, macam nak muntah tuan-tuan bau dia. Macam nak muntah tuan-tuan. Terutama yang murah-murah tu tuan-tuan ya, liquor yang murah-murah tu, alkohol yang murah-murah, bau dia tuan-tuan memang nak muntah. Tapi lama-kelamaan tuan-tuan, lama-kelamaan bau yang begitu itu tuan-tuan dapat, syaitan wangikan bau-bau itu. Syaitan wangikan bau-bau itu. Syaitan tuan-tuan masuk dalam hidung kita tuan-tuan, pergi kepada sel-sel hidung kita ni, sel-sel hidung kita ini, daripada yang kita tadi benci dengan bau itu, tapi syaitan bentuk tuan-tuan aroma itu menjadi satu kebencian. Bau itu menjadi satu aroma, aroma yang memanggil-manggil kita tuan-tuan. Akhirnya kita terjebak. Akhirnya terjebak. Berjudi misalnya, tak pernah berjudi, tak tahu apa berjudi, tak pernah pegang daun teruk tuan-tuan, tak pernah pegang daun teruk, tapi berkawan dengan penjudi. Akhirnya tuan-tuan, penjudi hilang rumah, penjudi hilang kereta, penjudi hilang tanah, penjudi hilang harta. Kita pun di belakangnya pun melakukan benda yang sama. Saudara-saudara, yang disebutkan tadi, ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalis. Seorang laki-laki itu bergantung dengan agama teman, dengan pergaulannya. Seorang laki-laki itu agamanya bergantung kepada pergaulan teman-temannya. Artinya teman-temannya menjadi influencer, teman-temannya menjadi influencer, menginfluence kita untuk hidup dengan cara gaya budaya yang telah mereka hidup selama-lamanya tuan-tuan dan puan. Inilah. Dan orang-orang yang macam ini tuan, di belakang, di depannya adalah syaitan-syaitan. Syaitan-syaitan dan iblis-iblis itu tidak akan membawa kita ke jalan tengah, tidak akan membawa kita ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara-saudara, angkat telefon, cerita golf. Anak kita, cucu kita dengar datuk dia cerita golf, cerita kayu kau, cerita lubang kau, cerita tuan-tuan ada satu lubang berapa kita nak letak packing ni berapa, satu lubang RM200, satu lubang RM250. Bayangkan 36 lubang, bayangkan 18 lubang. Itu dia. Jadi cucu kita dengar, datuk dia angkat telefon, bila-bila dia dengar cerita golf. Saudara, ada satu hadis Nabi Muhammad SAW menyebutkan tuan-tuan dan puan ya, bahawa kita mati nanti, saat kita mati bergantunglah kepada apa yang kita lakukan terakhirnya dalam hidup. Al-amalu bil khawatim, innal a'malu bil khawatim namanya. Innal a'malu bil khawatim. Seseorang itu akan mati, kematiannya akan dibentuk oleh apa juga ragam laku perbuatan akhirnya dalam hidupnya. Seorang itu tuan-tuan dan saya nanti, tuan-tuan dan saya akan mati. Saat kita mati tuan-tuan, dibentuk sama ada boleh mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau tak boleh mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dibentuk oleh persekitaran akhir dalam hidup kita. Kalau persekitaran akhirnya tuan-tuan, pergi mancing, pergi memancing, umur dah 70 tuan-tuan, pergi Kuala Terengganu lagi pergi mancing, pergi ke Kelantan lagi pergi mancing, pergi Johor lagi pergi mancing tuan-tuan ya. Pancing ikan tak dapat, bawa balik kosong dan sebagainya, pergi 3 hari, balik tidur tuan-tuan, malam tak tidur dan sebagainya. Tapi dia tak pancing iman, dia tak pancing agama di masjid ini tuan-tuan. Dia tak pancing keyakinan, dia tak pancing akidah, dia tak pancing syariah, dia tak pancing akhlak, dia tak pancing Quran, dia tak pancing hadis, dia tak pancing tafsir, dia tak pancing ustaz, dia tak pancing ulama. Saudara, ramai kawan saya pemancing, ramai. Dia pergi sampai peringkat laut dalam tuan-tuan ya, deep sea fishing, kawan biasa. Pergi sampai 4-5 hari tuan-tuan, tinggal isteri, tinggal anak, jauh sana, ke pulau entah di mana tuan-tuan dan puan, betul-betul di perairan ya, international water. Pergi ke international water tu, dia punya kat boundary international water, pergi memancing.
Akhirnya apa pun tak dapat, apa pun tak dapat. Pergi Chowkit juga beli ikan, pergi pasar Taman Tun juga beli ikan, tuan-tuan. Tapi apa yang mereka dapat? Letih sampai seminggu, tuan-tuan. Tak bangun, letih sampai seminggu. Mana? Pergi mancing 3-4 hari, sembahyang entah di mana. Umur dah 60, sembahyang entah di mana, maghrib entah di mana, isyak entah di mana, subuh entah di mana. Inilah yang berlaku, tuan-tuan. Golf. Sahabat-sahabat saya, tuan-tuan, minta maaf cuma saya banyak sahabat, tuan-tuan. Ialah dalam kehidupan saya yang berbagai-bagai yakni, banyak sahabat. Sahabat-sahabat yang dah pencen umur 60 tahun, tuan-tuan, datang jumpa saya, Ustaz apa kau buat pencen ni? Aku tak tahu apa nak buat. Tuan-tuan, dah pencen, super skill ni, super skill pencen ni, you know, high level of super skill, bukan super skill bawah dia, high level. Yeah, I don't know what to do, you know, I just stay at home, I don't know what to do, you know, so bored, so boring. Orang umur pencen 60 tahun duduk di rumah, pandang isteri boring, pandang anak boring, pandang dapur boring, pandang bilik boring, pandang rumah boring, tak tahu apa nak buat. Peringkat umur 60 tahun. Ada pula kawan saya tanya balik, apa yang kamu buat? Apa lagi? Saya apa lagi? Pagi-pagi pukul 6 aku dah pergi dah. Apa dia? Kau saudara, kesian 60 tahun tuan, baru pencen 3 hari. Inilah kenapa. Sebab sepanjang hidupnya dia dikelilingi oleh sahabat-sahabat yang sedemikian. Hidupnya, bosnya pemain golf, orang yang bersama dengan dia, itu parallel position dengan dia pun main golf. Di bawah orang, di bawah subordinate dia pun main golf. Cerita waktu makan tengah hari, cerita golf. Cerita sebelum mesyuarat, cerita golf. Lepas mesyuarat, cerita golf. Ketawanya golf, jenakanya golf. Akhirnya dia mati dalam culture, budaya golf itu. So saudara, saya bukan I don't have anything against golf, tidak, saya tak ada. Tapi berpada-padalah, berpada-pada. Tuan-tuan dan puan, saya selalu tanya pada sahabat saya. Malam tadi saya bagi kuliah maghrib, tuan-tuan. Malam tadi malam maghrib di Masjid As-Salam, di Masjid As-Salam, Petaling Jaya Permai. Tuan-tuan tahu dekat dengan kampung Datuk Harun, dekat sana. Malam tadi Masjid As-Salam, kampung Petaling Jaya Permai, Petaling Jaya Permai. Dan saya cerita kepada mereka, tuan-tuan, insya-Allah tentang kehidupan kita ni, macam mana kita nak menghadapi kehidupan ini. Bila saya sebut tentang sahabat-sahabat dan teman-teman ni, tuan-tuan, macam mana nak menghadapi kehidupan orang kita, orang sebelah, orang 2 belah, orang 3 belah, orang ketiga, tuan-tuan, yang tak minat agama, tuan-tuan. Kesian, tak minat agama. Keliling masjid tu, tuan-tuan, keliling masjid tu hampir-hampir 1,500 unit rumah. 1,500 unit. Bayang, kalau satu rumah boleh hantar satu orang ke masjid, satu rumah hantar satu orang saja. Average rumah tu ada 4 orang, boleh hantar satu orang ke masjid. Kita ada 1,500 orang yang memenuhi masjid. Tapi semalam, bukan masjid ini, tuan-tuan, minta maaf, saya bukan masjid ini, saya umum. Saya tak refer kepada Masjid As-Salam, masjid mana-mana. Masjid As-Salam pun banyak. Minggu lepas saya pergi Masjid As-Salam Bukit Beruntung, tuan-tuan. Masjid As-Salam, nama Masjid As-Salam aja dekat Kuala Lumpur, dekat Malaysia selama ni cukup banyak nama Masjid As-Salam. Saya tak khususkan pada mana-mana masjid. Tapi apa yang saya nak sebut, tuan-tuan, satu perkara yang, tuan-tuan, saya dah sebut banyak kali di sini. Bila-bila saya pergi di masjid, ramai lah. Malam tadi pun alhamdulillah ramai, sebelum ni pun ramai, tuan-tuan, sebelum ni pun ramai. Tapi dalam masa cuti sekolah, hari Sabtu, hari Ahad misalnya, ataupun nanti hari apa pun dalam cuti sekolah, tuan-tuan, saya tanya kepada mereka yang hadir dalam program itu, sama di kuliah maghrib saya, kuliah subuh saya, kuliah duha saya, tunjukkan saya budak berumur 13 tahun sampai 20 tahun dalam majlis ini. Tak ada, tuan-tuan. Tak ada seorang pun. Saya minta para jemaah tunjukkan kepada tuan-tuan, tunjukkan saya kepada saya sekarang ni. Angkat tangan, tunjukkan kepada saya. Mana dia? Jemaah malam ni, anak kita yang berumur 13 tahun, yang baru akil balik sampai ke 20 tahun. Tunjukkan saya. Tak ada seorang, tuan-tuan. Tak ada seorang pun. Saya pernah pergi, tuan-tuan dan puan, dekat 36 surau konsekutif, one after another, almost every night, dalam saya pergi bermusafir begitu kan,
36 surau, 3 masjid. Nak cari budak umur 13 tahun hingga 20 tahun juga hampir zero, near zero. Saudara, budak-budak ini akan menjadi manusia. Dia akan menjadi kawan kepada kawan, kawan kepada kawan, kawan kepada kawan. Dia jadi kawan anak kita. Kita bentuk anak kita, alhamdulillah. Anak kita tak tinggal semayang, tak tinggal masjid dan sebagainya. Tapi bila mereka berasosiasi, berkawan dengan teman-teman yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan dan puan, teman-teman yang tak minat agama, teman-teman yang tidak diberikan agama, teman-teman yang tidak diberikan tarbiyah agama, inilah jadinya. Saudara-saudara, ini sangat penting sebab dia akan menjadi manusia-manusia yang menjadi kawan sahabat, sama ada kepada anak kita, sama ada kepada menantu kita, sama ada kepada anak muda kita, sama ada anak dewasa kita. Inilah yang sangat penting. Sebab itu tuan-tuan dan puan yang saya muliakan sekalian ini, sahabat. Dan Islam telah menggariskan, betul-betul Islam telah menggariskan kepada kita, kalau kamu nak pilih sahabat, dia kata satu daripadanya ada 5-6 kriteria. Ada setengahnya buku sampai 20 kriteria, ada buku 27 kriteria. Tapi saya dalam majlis ini, tuan-tuan dan puan, insyaAllah yang ringkas ini ada 2-3 perkara yang saya nak sebut. Pertama, tuan-tuan dan puan, pertama ialah mesti sahabat itu, dalam keadaan apapun, sahabat itu mesti sahabat yang taat dan sayang kepada Allah dan Rasulnya. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Siapa dia? Mereka yang sayangkan Allah. Mulai sekarang tuan-tuan dan puan, tuan-tuan tengok kawan tuan-tuan, kawan waktu siang, kawan waktu malam, kawan waktu kita berziarah, berriadah, kawan waktu kita shopping, kawan kita untuk sosial, kawan kita untuk berbisnes. Pasti tuan-tuan, kawan itu ialah kawan yang sayangkan Allah. Dia bukan sayangkan golf, bukan sayangkan memancing, bukan sayangkan kereta mewah dia, mungkin Ferrari, mungkin Porsche, mungkin Maserati, betul? Mungkin. Bukan itu dia. Kawan yang cintakan Rasul. Kawan yang nombor 2, kawan cintakan Rasul, cintakan Nabi Muhammad SAW. Besok malam tuan-tuan, besok malam saya dipanggil untuk memberikan satu kuliah khas besok kepada masyarakat Aceh. Di mana tuan-tuan dan puan? Di Taman Pandan Mewah. Tuan-tuan nak tahu orang Aceh ni sembelih 5 ekor lembu tuan-tuan besok, malam besok. Orang Aceh sembelih 5 ekor lembu. 5 ekor lembu tuan-tuan, setiap tahun 5 ekor dikecil, pernah 7 ekor lembu. Semalam besok saya diberikan penghormatan untuk menyampaikan ceramah perdana kepada masyarakat Aceh dan teman-teman besok di surau. Surau ni bukan masjid, surau ni besar macam masjid, surau Jumaat ni. Surau namanya Surau Taman Pandan Mewah. Maghrib saya akan berikan sikit program ceramah, lepas tu makan-makan 5 ekor lembu tu, 5 ekor lembu tu bayarkan. Jadi tuan-tuan dan puan boleh jemput. Dia kata jemput dah siapa-siapa pun. Kalau kebetulan tuan-tuan ada menghela ke Kampung Pandan di sana, di Ampang, bukan mana Ampang lah, Ampang. Bolehlah singgah besok insyaAllah. Tuan-tuan, apa yang saya nak sebutkan ya? InsyaAllah dalam majlis-majlis yang macam ini tuan-tuan, Allah kita sayangkan Rasul. Masyarakat Aceh panggil kita tuan-tuan setahun sekali, khusus nak cerita macam mana nak menggambarkan kasih kita kepada Rasul. Lembu pertama ditumbangkan kerana Allah dan Rasul. Lembu kedua ditumbangkan kerana Allah dan Rasul. Lembu nombor 4 kerana Allah dan Rasul. Nombor 5 malam besok tuan-tuan kerana Allah dan Rasul. Dan saya nak cerita kerana Allah dan Rasul. Mereka datang kerana Allah dan Rasul. Kerana Allah dan Rasul macam mana? Cinta Allah dan cinta Rasul. Cinta Allah dan cinta Rasul. Masyarakat Aceh nak terapkan kepada masyarakat Aceh khasnya dan masyarakat umumnya. Cintailah Allah, cintailah Rasul. Dan pencinta-pencinta Allah, pencinta-pencinta Rasul inilah yang merupakan sahabat-sahabat tuan-tuan, sahabat saya. Dan sebelum sahabat-sahabat kita menjadi pencinta-pencinta kepada Allah dan Rasul, ahabba ilaikum minallahi wa rasulih, kita terlebih dahulu diri kita ni tuan-tuan, diri kita sendiri menjadi manusia yang sayang Allah dan sayang Rasul. Nombor 3 tuan-tuan,
Syaratnya untuk kawan-kawan kita ni, untuk berkawan dengan mereka, ialah mereka yang sentiasa beragama, berjihad menegakkan agama, berjihad dalam berbagai-bagai bentuk, berjihad qital untuk berperang. Mungkin sudah tidak timbul lagi, mungkin teman-teman kita di Palestin, di Gaza, tapi di Malaysia ini tuan-tuan tidak rasa sampai ke peringkat itu. Tapi berjihad artinya tuan-tuan, apa saja yang kita lakukan untuk menjunjung agama Allah Subhanahu Wa Taala. Apa juga yang tuan-tuan, perkataan, perbuatan, pergerakan tuan-tuan, apa juga ada kaitannya dengan Allah dan Rasul, dengan agama Allah, itu adalah merupakan jihad. Panggil orang datang masjid, itu jihad. Derma untuk membesarkan masjid, itu jihad. Membantu anak yatim, itu jihad. Membantu orang miskin, itu jihad. Menentukan anak-anak kita berjaya dalam pendidikannya, pendidikan ukhrawi, duniawi dan ukhrawi adalah jihad. Menentukan jiran tetangga, sahabat anda kita, memakmurkan rumah Allah, surau rumah Allah, masjid rumah Allah, itu adalah jihad. Menginfakkan untuk agama adalah jihad. Saudara, kita hendak sahabat-sahabat yang sedemikian. Alhamdulillah, saya dapat sahabat tuan-tuan. Bila saya mengatakan nak mendirikan kompleks Anjung Husnul Khatimah, tuan-tuan yang nak tahu apa dia kompleks Anjung Husnul Khatimah, nanti tuan-tuan minta tuan-tuan minta di luar sana, saya beri kad. Nanti tuan-tuan dapatkan kad saya, tuan. Saya tuan-tuan dalam kad ni, tuan-tuan hubungi saya, atau tuan-tuan pergi kepada Facebook, tuan-tuan pergi kepada website. Saya sedang mendirikan kompleks Anjung Husnul Khatimah di Kampung Lebu, Mukim Mempaga, Pahang Darul Makmur, di tanah 7 ekar yang diwakafkan. Tanah 7 ekar diwakaf oleh 2 suami isteri, ahli profesional, mewakafkan tanah 7 ekar. 1 ekar tanah tu nilainya RM180,000. Kali 7 ekar, tuan-tuan, begitulah tanah tepi jalan. Tuan-tuan orang Kelantan ni nak balik Kelantan ikut Gua Musang, tuan-tuan kena lalu tanah ini. Tanah ni tepi jalan, tuan-tuan. Sekarang kerja-kerja tanah sedang buat, mesin-mesin heavy, mesin-mesin berat sedang bekerja di atas tanah ini untuk membuat kerja-kerja tanah. 9 bulan Mac, insyaAllah 9 bulan Mac, tuan-tuan dan puan, kita akan lakukan groundbreaking, pecah tanah, tuan-tuan. Acara pecah tanah, istiadat pecah tanah akan diadakan di tempat itu, insyaAllah. Apa di tempat ini, tuan-tuan dan puan? 7 ekar yang sekarang ni milik Majlis Agama Islam Pahang sebagai pemegang amanah kepada tanah 7 ekar. Majlis Agama Islam Pahang melantik yayasan saya. Nama yayasan saya ialah Yayasan Husnul Khatimah, sebagai mutawali namanya. Mutawali yayasan inilah yang akan membangunkan 7 ekar ni. Yayasan ini akan mengisi program-program 7 ekar ni. Apa programnya? 3 program. Pertama namanya program pengajian warga emas, pengajian. Kedua, tadi pengajian, program penjagaan warga tua. Pengajian warga emas, penjagaan warga tua. Yang ketiga, 5 modul. Tetap modul tu 1 minggu. Duduk situ 1 minggu, habis balik, bila lapang datang sambung minggu kedua. Bila lapang lagi, mungkin 3-4 bulan selepas itu sambung lagi minggu ketiga. Ada 5 modul, 5 minggu. Minggu yang pertama tajuk dia mati mengucap la ilaha illallah, modul 1. Mati mengucap la ilaha illallah, modul 2. Minggu yang kedua, mati mengucap la ilaha illallah, modul 3. Mati mengucap la ilaha illallah, modul 4. Mati mengucap la ilaha illallah, modul 5. Saudara, dalam dunia ni, saya nak claim dalam dunia ni, belum ada lagi institusi, organisasi yang buat macam ini. Mungkin yang pertama di dunia, yang pertama di Malaysia, yang tempatnya di Kampung Lebu, Mukim Mempaga, Pahang Darul Makmur. Tuan-tuan pergilah, tuan-tuan pergi. Inilah yang saya sedang kerjakan. Kalau mati saya, inilah legasi yang saya tinggalkan. Kalau mati saya, inilah yang tegak bangunan ini, kompleks Anjung Husnul Khatimah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan menjerit daripada Allah, ya Allah, betul Hasan dan teman-teman menguruskannya. Ya betul tuan-tuan, orang sangat bencana membantunya. Saudara-saudara, bukan milik Hasan Ali, bukan milik Yayasan Hasyi Ali, ini milik Allah dan milik umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bangunkan, tuan-tuan. Jadi insya-Allah, tuan-tuan, program fasa yang pertama 13 ke 15 juta ringgit, tuan-tuan. Ada masjid yang boleh memuatkan 1000 orang. Ada, tuan-tuan, rumah-rumah kediaman dipanggilkan studio-studio. Ya, ada blok pentadbiran, ada rumah makannya, ada dining hallnya, berbagai-bagai lagi, tuan-tuan. Ada gimnasiumnya pun di sana. InsyaAllah, tuan-tuan, untuk kita menerima kedatangan teman-teman. 70% pesertanya daripada Malaysia, 70%. 30% daripada Brunei, Singapura, Selatan Thailand dan Indonesia. InsyaAllah, tuan-tuan, sikit kita menyentuhkan. Jadi apa guna? Kenapa kita buat benda-benda ni? Kita buat benda-benda ni sebab
Kita nak melahirkan manusia macam saya, macam tuan-tuan semua sekali. Dan potensi kawan-kawan kita pun kawan-kawan yang akan bersatu di situ. Ada yang duduk di situ besok 1 tahun, ada yang duduk di situ besok 5 tahun, ada yang duduk di situ besok 10 tahun, ada yang duduk mati di situ, tuan-tuan dan puan. Hidup hari-hari. Semuanya akan bangun pukul 4.45 pagi. Wajib. Akhirnya ada 350 orang ke 400 orang, tuan-tuan, yang tinggal di situ nanti wajib 4.45 pagi hari-hari without fail. Sembahyang tahajud, sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang witir. Sembahyang tahajud, sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang witir. Dan tuan, selepas setiap sembahyang tak lebih daripada 20 minit, kuliah 20 minit, kuliah 20 minit, kuliah tafsir, kuliah Quran, kuliah hadis, kuliah fiqh, kuliah tauhid, kuliah akhlak, kuliah tasawuf. 20 minit, 20 minit, 20 minit. Selepas zuhur 20 minit, selepas asar 20 minit, selepas maghrib 20 minit. Saudara berpusing sepanjang-panjang hari, tuan-tuan. Masya Allah, tuan-tuan, inilah dia. Tuan-tuan, kalau tidak, tuan-tuan, macam saya nak sebut, tuan-tuan, saya nak sebut ya. Tuan-tuan ya, tentang semayang ni, ni sahabat-sahabat. Yang ketiga, yang keempat, tuan-tuan, disebut ya, salah satu sifatnya antara ibadat-ibadatnya, kawan kita mesti kawan yang menjaga sembahyang dan kawan yang tidak meninggalkan sembahyang dan kawan yang sentiasa mengingatkan kita tentang sembahyang. Itu jenis kawan, tuan-tuan. Dan tentang sembahyang ni, tuan-tuan dan puan, saya selalu bagi tahu. Semalam dekat masjid tu, masjid Assalam pun saya bagi tahu. Tuan-tuan ya, satu hari kita sembahyang 50 waktu. Ya. Satu bulan kita sembahyang 150 waktu. Tuan-tuan ya, 1 tahun kita sembahyang 1800 waktu. Tuan-tuan ya, 20 tahun kalau kita tinggalkan sembahyang, kita telah tinggalkan, tuan-tuan, 36,000 sembahyang, tuan-tuan. 36,000, tuan-tuan. 36,000 sembahyang, tuan-tuan, yang tidak diqada. Tuan-tuan, sebagai daripada kita umur 40 baru nak sembahyang, tuan-tuan dan puan, tak qada lagi. Mengqada sembahyang ni hukumnya wajib, fardu, mesti diqada. Macam mana, tuan-tuan? Macam mana nak qada 36,000 tahun kalau 20 tahun kita tak sembahyang? Umur 40 baru nak sembahyang, umur 60 mati, tuan-tuan dan puan. Bila kita nak qada sembahyang kita? Sebab itu kawan-kawan kita nanti, tuan, kawan-kawan yang memikirkan mati. Yang kelima, syaratnya kawan yang memikirkan selalu mati, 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 mati. Hidup pun dipikirkan, tapi mati, tuan-tuan, mati overshadow yang hidup ni. Pemikiran tentang mati overshadow pemikiran yang hidup. Ini yang kita nak, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan akan mati, saya akan mati. Tua akan mati, muda akan mati, sihat akan mati, sakit akan mati, kaya akan mati, miskin akan mati, billionaire akan mati, the paupers, the downtrodden pun akan mati, tuan-tuan dan puan, insya-Allah. Sebab itu yang akhirnya, tuan-tuan dan puan, yang saya sebutkan ni tentang syarat kita memilih teman-teman dan sahabat-sahabat ni, tuan-tuan dan puan, pastikan, tuan-tuan, pastikan teman-teman dan sahabat-sahabat ini, tuan-tuan, apa juga pelanggaran-pelanggaran syarak yang kita lakukan, kecil macam mana pun, kecil macam mana pun. Tengok kita angkat tangan isap rokok, dia tegurnya kita 5 kali, 6 kali dia tegur kita, tuan-tuan. Dia menunjukkan muka yang masam kepada kita, tak nak bercakap 2 minggu dengan kita, pasal kita masih merokok, masih merokok. Sebab hukum merokok itu adalah haram. Hukum merokok satu dunia ini, semua ulama, semua negeri, hampir semuanya memfatwakan bahawa rokok itu haram, vape itu adalah haram. Jadi tuan-tuan dan puan, insya-Allah lah, saya harap tuan-tuan dan puan jangan berkawan dengan orang rokok dah. Tuan-tuan berhenti dulu, baru minta kawan berhenti, atau kawan berhenti dulu, sama-sama tuan-tuan berhenti, tuan-tuan. Haram, tuan-tuan, hukumnya besar, tuan-tuan, implikasinya besar dalam hidup tuan-tuan, dalam hidup kita dan sebagainya, insya-Allah. Itu yang kecil. Jadi semangat tahun baru, tuan-tuan, 2024 ni antaranya memilih kawan yang tepat, memilih kawan yang betul. Sebab kawan itulah yang menentukan jalur hidup. Dan tadi saya baca hadis, saya baca Quran tadi, kawan itulah yang menentukan jalur hidup. Jalur hidup ke mana? Sama ada kita menjadi ashabul yamin, orang sebelah kanan, atau kita menjadi ashabul shimal, orang sebelah kiri. Orang sebelah kanan mendapat buku catatan di akhirat daripada tangan kanannya. Orang sebelah kiri akan mendapat catatan dalam tangan daripada tangan kirinya. Apa arti mengambil buku catatan tangan kiri kanan? Tuan-tuan akan diletakkan di bawah arash Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-tuan merupakan potensi untuk menjadi ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Apa artinya tangan kiri dapat buku catatan di tangan kiri? Artinya tuan-tuan akan merana diazab di akhirat, diazab di pada mahsyar. Saudara-saudara didekatkan ke pintu neraka, tuan-tuan.
dan akan dihumbankan ke neraka Allah. Setengah daripada tuan-tuan dan puan bukan saja humban hidup di neraka, tuan-tuan, untuk dia duduk dalam neraka, tuan-tuan, duduk dalam neraka selama-lamanya, sebagainya selama-lamanya. Jadi tuan-tuan dan puan, insya-Allah ya, mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada saya, berikan kepada tuan-tuan dan puan ya. Allah memberikan kita dalam hidup ini, insya-Allah. Pertama tuan-tuan, saya simpulkan tajuk saya pada tazkirah ini ialah kawan, sahabat, kawan dalam hidup. Dan saya sebutkan tadi, saya bacakan 2 potong ayat Quran dan 3 potong hadis saya bacakan tadi tuan-tuan tentang kawan ini. Dan nama yang ketiga saya beritahu tadi kriteria, apa kriteria kawan dalam Islam. Daripada kriterianya yang akidah, syariah dan akhlaknya, kriteria yang pun saya dapatkan ada 6 kriteria tadi tentang macam mana bentuk sahabat-sahabat yang mesti kita berkawan, bersahabat dengan mereka untuk menentukan jalan akhir kehidupan kita ini menuju yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya tuan-tuan, insya-Allah kita mengharapkan kawan-kawan ini bersama dengan kita, bersama dengan tuan-tuan, insya-Allah untuk bersama-sama mengikuti jalan yang lurus, jalan yang benar, jalan yang bawa kita menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qali hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tuan-tuan dan puan, insya-Allah ya, tuan-tuan dapatkan kad saya dekat luar. Terminta tuan-tuan daripada sahabat saya kat luar tu. Tuan-tuan tengok di belakang ni ada 6 media sosial tuan-tuan. Tuan-tuan layarilah insya-Allah untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.